laporan dua jalan Tanjung Kiang op tinggang bola. Ambil kali, ambil.
Lihat satu. Apa tamat tamat tamat. Boleh boleh jadi. Bola handap. Bola handap. Ya! Bola! Masih. Panitia bola. Jangan di jang nih. Dijal, di gaji eta. Gaji bola. Dikurangan. Baik. Digali, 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 digali. Main pertama. Video ini.
Rantau. Foto. Apa tolak? Gimana?